Baiklah, mana uangnya? Gak tahu, bayarlah ya. Kamu yang bayar. Bayar. Kembaliin lagi enggak? Ayo. Yaudah, nanti Mbak yang bayar. Yeay, makasih yeay. Mbak. Sama-sama. Ya, Mbak. Mas, beli repo boleh enggak? Enggak boleh, taruh aja, taruh. Oh, taruh ya, Mas. Ya, taruh. Mas taruhnya. Walah. Maksud Mas bukan taruh yang ini. Katanya taruh. Enggak usah beli maksudnya. Lah, ini taruh. Mas beli ini boleh enggak? Boleh nih buat Rohmat. Makasih, Mas. Sama-sama. Yeay. Mama, beli susu boleh? Boleh nih buat Ilham. Makasih, Mas. Sama-sama. Mas, beli ini boleh enggak? Boleh nih buat Hasan. Terima kasih, Mas. Sama-sama. Kalau kalian mau jajan enggak? Kalau mau, komen di bawah. Dadah. Mas, boleh nih buat Cirebo boleh enggak? Sini enggak boleh. Ya. Mas boleh beli kitela enggak? Sini enggak boleh. Mas boleh beli ini enggak? Sini enggak boleh. Oh, boleh. Enggak boleh.